Hello friends, welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat special drinks for you all. Mint cooler lah. Memang yang ni sedap untuk diminum and then memang dia senang pun untuk buat. Kalau tak percaya, buat kat rumah dan tengok. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat mint cooler ni. Jom. Okey, untuk buat jus ni Lina nak masukkan sedikit halia, okay, just a small piece of ginger, and then lemon juice, 1 biji lemon juice, okay, then daun pudina ni lebih kurang 2 genggaman tangan pun boleh, it's up to you all, kalau nak masuk lebih pun boleh, and then ice cube. Masa kita nak blend, kita nak masukkan ice cube dan juga sugar. Okay, sugar pun ikut cita rasa masing-masing. Kalau nak manis, boleh tambahkan. Tak nak manis, you no need to add sugar. You want to add honey also, no, can. Even sugar palm sugar also boleh masukkan. Okay, cane sugar, sorry. And then kita kena masukkan air untuk memisah. So first kita ambil jus lemon ni dulu. Masukkan mint leaf, masukkan halia, dan lemon juice, dan gula, masukkan air, masukkan ice cube, Okey, sekarang kita kena tapiskan dulu. Okay, kita kena tapiskan dulu ya. That's why drinks ni kita panggil mint cooler. Okey kawan-kawan, begitu je lah untuk buat mint cooler drinks ni. Kan senang untuk buat. So Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba ya. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.